Selangor. Ahli yang berhormat, yang berbahagia datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan. Majlis Perasmian Pelancaran Program Penanaman Pokok sempena sambutan Hari Hutan Antarabangsa Peringkat Negeri Selangor tahun 2020. Supaya cerita saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menzahirkan rasa rendah hati dan setinggi penghargaan kepada Duli Yang Teramat Mulia Raja Muda Selangor di atas perkenan mencemar budi untuk hadir dan seterusnya merasmikan majlis pagi ini dan sekaligus menunjukkan komitmen baginda terhadap penghijauan negeri Selangor dan Malaysia dan usaha-usaha kita untuk mengekalkan ekosistem dan hutan di negeri yang kita cintai. Program penghijauan Malaysia telah dilancarkan melalui kempen penanaman 100 juta pokok bagi tempoh 5 tahun bermula 2021 hingga 2025. Lancaran program ini juga telah berlangsung secara serentak pada 5 Januari 2021 termasuk di negeri Selangor bertempat di perkarangan bangunan Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Tema kempen ini adalah penghijauan Malaysia, pokok kita, kehidupan kita ataupun Greening Malaysia, Our Trees, Our Life. Sehingga September 2022, sejumlah 545,000 buah batang pokok telah ditanam di negeri Selangor melalui kempen ini. Bagi mencapai hasrat tersebut, Kerajaan Negeri komited dengan mempergiat usaha memberikan kesedaran mengenai pentingnya penanaman pokok dan memupuk semangat cinta dan harap semula jadi melalui penanaman pelbagai jenis pokok kepada semua pihak serta menyokong komitmen untuk meningkatkan kawasan lintupan hijau ke arah kesejahteraan dan kualiti hidup masyarakat di negeri ini. Menyedari kepentingan hutan untuk kesejahteraan sejagat, Kerajaan Negeri telah mewartakan seluas lebih kurang 581.48 hektar hutan tanah kerajaan sebagai hutan simpan kekal pada Ogos 2021 dan sebahagian daripadanya adalah hutan simpan Bukit Boroga dengan keluasan 63.88 hektar. Manakala seluas 486.07 hektar telah dikenal pasti dan diluluskan sebagai hutan simpan kekal pada April 2022 yang lalu. Proses pewartaan ini telah berada di peringkat akhir dan dijangka akan diselesaikan untuk disiar warta dalam tempoh yang terdekat. Oleh kerana faktor muka bumi dan memiliki keunikan lanskap yang menarik ini, Majlis Pembandaran Kajang telah menjadikan kawasan Bukit Boroga sebagai kawasan rekreasi awam di samping menjalankan aktiviti pendakian termasuk juga sebagai lokasi penggambaran outdoor, outfit of the day ataupun OOTD dan sebagainya. Tarikan puncak Bukit Boroga ini ditambah dengan suasana yang seakan-akan seperti berada di New Zealand dan lain-lain negara yang seumpamanya. Maka majlis pada hari ini adalah amat bersesuaian kerana di samping kita menikmati kehijauan kawasan ini, kita turut menyumbang untuk memperkaya lagi keindahan alam sekitar memelihara ekosistem dan menyokong program penghijauan di negeri Selangor.